Hari ini kita tengok masjid-masjid tidak mesra dengan kanak-kanak. Kanak-kanak dihalau keluar. Saya tengok sendiri, setengah ada AJK masjid bercakap pinggang, hamba balik budak. Memang hak dia, hak AJK masjid, hak imam kena halau budak tu keluar kalau dia bising dalam masjid. Yang saya nak cerita hari ini, apa hak kamu sebagai bapa? Apa hak kamu sebagai ibu? Bawa anak ke masjid, biar dia bising kat belakang. Kita duduk semayang kat depan. Itu ke tugas kita? Lah. Tugas kita, bila kita boleh, anak yang boleh dibawa ke masjid, budak-budak yang telah memayis, yang telah masuk sekolah dah. Setengah tu darjah 3, darjah 4, darjah 5 dah. Darjah 6. Tingkat atas 1. Orang Melayu ni sibuk dengan tab sunat. Ada sunat dah pun. Ha, selesai masalah. Tapi kenapa kita biarkan anak di belakang, pok di depan? Hari Jumaat letak anak di atas, ayah di bawah. Ataupun anak main dalam kawasan lain, belakang, pok dia duduk sembahyang dalam masjid. Semua ini tanggungjawab kamu sebagai bapa, bukan tanggungjawab AJK masjid. Timbul persoalan, mana boleh budak-budak dalam sah orang tua? Ini timbul persoalan. Hari ini saya bawa kitab. Kitab Mazhab Syafi'i. Kitab Mazhab Syafi'i yang ditulis oleh Al-Imam An-Nawawi. Ini bagi orang yang pandai-pandai lah. Imam Nawawi kata, satu wajah, satu pandangan dalam mazhab Syafi'i yang dinukilkan daripada lima ulama besar mazhab Syafi'i. Lima ulama besar Syafi'i ini bukan tarah Tok Lebah kampung kita macam saya ni, tidak. Annahu yustahab. Tengok ni. Nas dia kata apa? Baik an yaqifa baina rajulaini sabiyun. Mesti dia bawa anak tu diletak sebelah orang tua. Budak yang sudah memayis, yang sudah apa ni, tahu semak kotor dan cuci, yang semayang betul-betul, letak di sebelah orang tua. Liyata'allamu minhum af'alas salah, supaya mereka belajar nak semayang. Jadi ayah-ayah dia tarik anak letak dekat. Kata di Al-Mughni Al-Muhtaj dalam kitabnya Al-Khatib Syarbini, dalam Mughni Al-Muhtaj dia kata apa? Kalaulah kanak-kanak tu mari serentak dengan orang tua, kanak-kanak mari, orang tua mari, sah penuh. Masa tu kita minta dengan baik, anak boleh, anak duduk sah yang kedua sebab penuh depan. Mari. Tetapi kalau mereka datang dulu, budak-budak mari awal. Falau sabaqas sibyanu bil hudur lam yuakhkharu lir rijalil lahiqin. Ini kitab Syafi'i kata. Kitab mazhab Syafi'i, saya sebut sekali lagi. Kalaulah budak tu mari awal, duduk sah depan. Lam yuakhkharu. Jangan sekali-kali kamu tarik dia turun nak suruh orang tua yang baru nak mari itu mai depan. Tidak ada hak. Ini kata apa? Kama law sabaqu ila safil awal fa innahum ahaqqu bihi ala sahih. Ini kerana mereka lebih berhak duduk daripada orang tua yang duduk tunggu kaki lima masjid. Budak dia naik dah sah awal, maka dia lebih berhak daripada orang tua. Cuma satu je yang kena ingat, tak boleh budak duduk di belakang imam. Kerana dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi mengatakan liyaliyani minkum ulin nuha wal ahlam. Orang yang duduk belakang imam itu orang yang cerdik dan orang yang ada ilmu. Nabi tak kata orang tua. Faham betul-betul. Setengah orang ni orang tua ni, budak belakang, orang tua depan. Kalau tanya dia Fatihah pun tak betul. Bukan itu. Yang Nabi kita nak belakang imam ni, liyaliyani minkum ulin nuha wal ahlam, orang yang berdewasa mempunyai ilmu. Kerana dia ni di ibarat seperti tayar spare, reba kedua. Kalau imam batal, maka orang tua akan naik ganti imam. Itu maksudnya, tak boleh kita letak budak-budak, tak boleh letak orang tua yang tak tahu apa. Kena letak orang yang pandai-pandai di belakang imam. Jadi panjangnya kitab ini, tuan-tuan boleh balik tengok dalam kitab Mughni Al-Muhtaj di dalam bab salah.